Baru-baru ini beredar lelaki perlakukan Al-Quran seperti ini. Bukan itu sahaja, bahkan dia masuk ke tempat hiburan dan melakukan sekali lagi dan dipost dipamerkan kepada orang Islam. Perilaku seperti itu memang membuat umat Islam marah. Sebelum ini ada juga orang seberang yang membuat seperti itu, tetapi baru-baru ini dia dah pun mati. Menjadi persoalan sekarang, kenapa orang kafir ada sahaja yang merendahkan dan memperlakukan Al-Quran seperti itu? Kita akan bahas dalam video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, apa kabar? Semoga sehat selalu dan diberikan kebaikan dunia dan akhirat. Sahabat semua, sebagaimana kita ketahui sejak pemerintahan Mahendra Modi, negara India ini semakin menekan orang Islam di sana dengan Dr. Zakir Naik dituduh pelbagai tuduhan dan juga diancam sehinggalah beliau sekarang ini menetap di Malaysia. Kedayaan dia melarikan diri ke tempat yang selamat, iaitu Malaysia. Juga banyak kes-kes yang melibatkan perilaku merosakkan rumah ibadat orang Islam, iaitu masjid, sebagaimana kita tengok sebelum ini di berita, di media sosial dan sebagainya. Dan juga beberapa kezaliman yang dilakukan kepada orang Islam, sebagaimana tidak diperbolehkan lagi untuk bertudung ataupun berhijab bila masuk ke sekolah. Juga penghinaan kepada baginda Nabi SAW daripada Menteri BJP yang memegang kerajaan, yang memang mengundang kemahalan umat Islam sebelum ini. Juga hukuman berat kalau menyembelih lembu, apatah lagi kalau musim Hari Raya Haji. Sedangkan pengekspor daging lembu di India adalah seorang Hindu, tetapi dia hanyalah menggunakan nama Arab untuk kepentingan, untuk bisnis sahaja dan keuntungan dan sebagainya. Bila dah banyak tekanan dan juga biasnya kerajaan di sana kepada minoriti Islam, maka rakyat di sana pun mulalah naik kepala sehingga akan berani memperlakukan Al-Quran seperti ini. Yang mana video ini dikatakan daripada India. Al-Quran dibawa masuk ke tempat hiburan dan melakukan aksi-aksi yang menghina kitab suci umat Islam, sebagaimana dipijak, diletakkan di tempat yang tidak sepatutnya, ianya dipost untuk dipamerkan kepada orang ramai, khususnya umat Islam. Sahabat semua, tindakan itu sebenarnya bukan sahaja menghina tetapi sekaligus mencabar umat Islam. Bukan hanya di India, tetapi sebenarnya ia mesej kepada seluruh dunia. Mungkin kalau di Malaysia ni dia dah lama berkicap, tetapi di sana ia boleh melakukan hal seperti itu dan ia masih boleh bersenang-lenang. Sebenarnya bukan setakat itu sahaja, orang-orang yang di sana yang merokok sehingga membunuh pun mudah untuk bebas, bahkan ada yang tidak dapat ditangkap ataupun tidak ditangkap sehingga lagi hari ini. Dan bila rakyat tidak puas hati, maka protes di jalan raya, melakukan tunjuk perasaan dan sebagainya, sebagaimana yang berlaku baru-baru ini kepada seorang doktor. Tetapi kalau kita tengok filem-filem daripada India, bukan main lagi polis menyelesaikan masalah, hero kepada rakyat dan sebagainya, tetapi dalam dunia realiti, undang-undang terpakai hanya kepada mereka yang tidak berdaya. Jadinya sahabat semua, sewaktu era pemerintahan Modi ni yang menjadi presiden pada tahun 2014, setelah menang dalam pilihan raya dengan gabungan parti BJP, yang mana parti itu adalah Parti Nasional Hindu yang naik dengan drastis. Mereka pun naik setelah menggunakan isu-isu yang menarik penganut Hindu untuk lebih kuat menyokong mereka. Dan alhasilnya daripada parti itu, setelah mereka memerintah, mereka boleh dikatakan di antara agak rasis lah dan ekstrim juga, lebih-lebih lagi selain daripada agama mereka, terutama yang Islam lah. Sehingga kan ada ucapan daripada pemimpin parti itu yang mengatakan nak menawan Kaabah. केवल अफगानिस्तान तक नहीं, हमें मक्का के उस मंदिर को भी लेना होगा जहां महादेव की गंगा जमजम के रूप में बहती है। आपको कैंसर परवार वहां जाकर करना पड़ेगा जहां से सारा कैंसर फैलता है। Saya pun tak tahu apa yang dia fikir. Tetapi di sisi lain, untuk kepentingan ekonomi, mereka berbaik-baik pula dengan negara-negara Muslim sebagaimana UAE, bahkan mereka pergi sampai ke Madinah. Tapi Muslim di India ditekan. Juga penghina Al-Quran masih bebas di sana. Sahabat semua, kita berbalik kepada Al-Quran. The Quran is preserved. There's no other book like it. And if there is, tell me which book that is. Find one thing, a mistake in the Quran. If you haven't read it, pick it up and just find one mistake. One mistake. There's no mistakes in that book. There's mistakes in every single book on this planet except for one, the Quran. Sahabat semua, ratusan tahun sebelum ini dah ada yang menghina dan juga melecehkan Al-Quran. Pada masa kita pun banyak kafir yang melecehkan Al-Quran. Ada yang dipijak, ada yang dibakar dan sebagainya. Juga pada masa akan datang akan ada lagi wujudnya orang-orang seperti ini. Cuma berbeza masa dan juga rupa mereka sahaja, tetapi kelakuan mereka tetap sama dan mereka akan membuat bermacam-macam perkara dengan tujuan untuk memburukan dan menghina agama Islam. Tetapi hakikatnya ia tidak pun mengurangkan maupun melenyapkan Al-Quran itu sendiri, kerana Allah Subhanahu Wa Taala menjaga Al-Quran sehinggalah hari kiamat. Yang mana usia Al-Quran sekarang ini adalah 1445 tahun. Allah tetap menjaganya sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala,
inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Yang bermaksud sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memelihara dan menjaganya. Allah pelihara Al-Quran ini sebagaimana ia diturunkan kepada baginda Nabi SAW dan sampailah kepada kita hari ini adalah sama. Tidak ada yang berubah termasuklah satu huruf pun, ia tetap sama. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran kepada baginda Nabi SAW 1400 tahun yang lalu, dan Al-Quran itu juga sampai kepada kita hari ini. Tidak ada pun yang berubah termasuklah satu huruf pun, ia tetap sama. Sebagaimana Al-Quran lama yang disimpan di museum dan dibuat perbandingan dengan Al-Quran sekarang, tetap isinya adalah sama, tidak ada berubah pun. What is the oldest copy of the Quran that you have ever seen? This copy is over 3 centuries old. It was written in the year 1120 according to the Hijri calendar, or the year 1708. The Quran is the sacred scripture of Islam, and Muslims believe it to be the infallible word of God revealed to the Prophet Muhammad, peace be upon him. We will now take a look inside this copy of the Quran. I will show you the opening surah, and I want you to tell me if it reads exactly the same way as it did 1,400 years ago when it was first written. Let's now take a look at the copy of the Quran. Here is the opening surah of this Quran. I want you to tell me if it reads the same way. Tell me in the comments if this copy of the Quran from the year 1120 according to the Hijri calendar. Dan untuk pengetahuan sahabat semua juga, Al-Quran adalah satu-satunya kitab suci yang dihafal oleh ribuan manusia, yaitu Hafizul Quran daripada awal sehingga akhir. Tidak seperti kitab yang lain, dibaca pun jarang, ini kan pula dihafal daripada awal sehingga akhir. Dan kitab-kitab agama lain juga terdapat banyak kepincangan dan kesalahan daripada kitab yang sama tetapi isinya berbeza-beza. I'm standing behind an incredible assortment of Bibles that span 6 centuries. I have Bibles from the 1400s, 1500s, 1600s, 1700s, 1800s, and 1900s. And you know what's crazy? No two of these Bibles reads the same. They all read differently. Now, a long time ago, pre-printing press, Bibles were handwritten. And here is a handwritten page from a Bible from over 800 years ago. The Bible has been printed over 5 billion times, and there are 100 editions of the Bible in English alone. So the question is, which is the most accurate? Well, I'll leave that to the scholars. I'm just approaching this from a printing standpoint, that I have all of these Bibles and they all read differently. Jadinya sahabat semua, orang-orang kafir ini sedar mereka tidak dapat menandingi Al-Quran. Mereka tidak dapat merendahkan mencari kesalahan Al-Quran dengan cara ilmiah, dengan cara fakta. Makanya hanya dengan cara kebencian sahajalah yang terbuku dalam hati mereka, yang mampu mereka terjemahkan dengan perilaku yang buruk dan tidak bermoral. Tetapi hakikat yang sebenarnya, ia tetap tidak akan memberi kesan pun kepada Al-Quran. Malahan Al-Quran akan menarik lebih ramai lagi orang kafir. Orang yang beragama lain akan menerima agama Islam dengan Al-Quran. Dan walau apapun yang dilakukan oleh orang kafir untuk melecehkan dan menghina, Al-Quran tetap akan terjaga. Sebab itulah Allah berani mencabar orang kafir yang lemah ini. Jika mereka ragu dengan Al-Quran, maka datangkanlah ataupun buatlah satu Al-Quran ataupun satu kitab seperti Al-Quran, dan ajaklah orang lain jadi saksi untuk membuktikan kebenaran kitab mereka. Maka Allah menyatakan, sesiapa sahaja tidak akan pernah mampu dan tidak akan pernah boleh buat seperti Al-Quran selama-lamanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin." Ia bermaksud, dan kalau kamu ada menaruh syak tentang apa yang kami turunkan Al-Quran kepada hamba kami Muhammad, maka cubalah buat dan datangkanlah satu surah yang sebanding dengan Al-Quran itu, dan panggillah orang-orang yang kamu percaya boleh menolong kamu selain daripada Allah, jika betul kamu orang-orang yang benar. Maka kalau kamu tidak dapat membuatnya, dan sudah tentu kamu tidak akan dapat membuatnya, maka peliharalah diri kamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu berhala. Itu neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Jadinya sahabat semua, Al-Quran adalah kalamullah yang terjaga. Meskipun orang kafir perlakukan dengan pelbagai rupa, ia tetap akan terpelihara. Dan umat Islam di seluruh dunia pasti akan membela dan mempertahankan Al-Quran daripada dihina, dicerca dan sebagainya.
Kerana kita sebagai umat Islam tidak akan pernah rela agama kita, kitab suci kita diseleweng, diperlakukan dengan sewenang-wenangnya. Kita ada prinsip dan kesucian yang perlu dijaga. Semoga Allah memberikan kecukupan kepada kita semua dan diberi masa dan peluang untuk selalu dapat membaca Al-Quranul Karim dan juga memahaminya. Jadi cukup sekedar itu sahaja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.